Perdana Menteri kita buat latihan, jadi kita harus terus beri ruang. Saya kenal beliau menjadi salah seorang panel kuat, saya tegas. Cuma yang dibangkitkan ialah tentang proses dan juga soal menunjukkan kepada Datuk Kuasa Parlimen atau Pimpinan Parlimen. Itu boleh dan saya pilih. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad belum memperjelaskan pelantikan Latifah Qoyar sebagai Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM yang dikatakan bercanggah dengan dua perkara utama. Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata ia berikutan pelantikan Latifah dikenal pasti bercanggah dengan manifesto Pakatan Harapan PH pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Selain itu, katanya lantikan Latifah dikatakan bertentangan dengan Akta SPRM 2009 yang antaranya menyatakan pelantikan perlu dibuat dalam kalangan penjawat awam.